أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل أقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزرنا علما يا رب العالمين أمين يا رب أما بعد حضرين حضرات yang diberkati Allah Subhanahu wa taala sambungan bagi ayat ke-54 dari surah al-maidah yaitu Allah Subhanahu wa taala berfirman a'udzubillahi minasyaitonirrajim ya ayyuhalladzina amanu man yartadd minkum al dinih fasawfa yatiillahu biqawm فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين. أذلة على المؤمنين، عزة على الكافرين، يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم صدق الله العظيم وهي orang-orang yang beriman sesiapa di antara kamu berpaling tadah dari agamanya yakni murtad maka Allah akan mendatangkan satu kaum yang Allah kasihkan mereka dan mereka juga kasihkan Allah mereka pula bersifat lemah lembut terhadap orang-orang yang beriman dan berlaku tegas gagah terhadap orang-orang kafir. Mereka berjuang dengan bersungguh-sungguh pada jalan Allah dan mereka tidak takutkan kepada celaan orang yang mencela. Yang demikian itu adalah limpah kurnia yang Allah berikan limpah kurnia Allah yang diberikannya kepada sesiapa yang dikehendakinya kerana Allah Maha Luas limpah kurnianya lagi meliputi pengetahuannya. Ayat yang ke-54 ini menyebutkan tentang seburuk-buruk perbuatan ialah meninggalkan Islam. Kerana seorang yang telah pun mengungkapkan kalimah syahadah sepatutnya dengan syahadah itu akan membajai jiwanya dengan iman kepada Allah Subhanahu wa taala bertambahnya iman dengan amalan soleh berkurangnya iman disebabkan perbuatan dosa dan maksiat seorang yang telah pun merasai keimanan dalam hatinya dia tidak akan tergamak sekali-kali pun untuk meninggalkan agama Islam walaupun pelbagai rintangan walaupun pelbagai cabaran yang menimpa akan dirinya Meninggalkan Islam dan menanggalkan iman dalam hatinya merupakan satu perkara yang mustahil. Namun tetap adanya di kalangan manusia yang mengatakan dia beriman. Tetapi kemudian meninggalkan Islam, mereka inilah orang yang paling malang di dunia dan akhirat. Dalam hukuman hudud yang telah ditetapkan oleh Allah SWT, diwahyukan kepada Nabi SAW bahawa orang yang murtad di antara mereka yang dikenakan hukuman hudud sekiranya seorang itu mengisytiharkan keluarnya dia daripada Islam maka pemerintah perlu untuk memanggil orang tersebut memberikan kepadanya kaunseling dengan tempoh masa yang tertentu yang mencukupi untuk menyedarkan dia akan apa yang telah dilakukan keluar daripada Islam merupakan perbuatan jenayah di sisi Allah Subhanahu wa taala sekiranya dalam tempoh beberapa hari diberikan peluang untuk bertawad, maka dia bertaubat maka dibertaubat maka mudah-mudahan taubatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala sebaliknya sekiranya dia tetap dengan keputusannya kalaulah dia merupakan individu sahaja maka dikenakan hukuman hudud iaitu dibunuh disebabkan perbuatan tercela yang telah dilakukan tetapi sekiranya dalam komuniti yang ramai, dalam satu kumpulan, mereka keluar daripada Islam, pihak pemerintah boleh memerangi mereka. Seperti mana yang dilakukan oleh Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an. Di antara perang yang terkenal dalam lipatan sejarah pemerintahan Khalifah Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an, peperangan yang dinamakan sebagai peperangan Yamamah. Kerana setelah kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam betapa ramai di kalangan orang-orang Arab yang jelas ketika mana mereka di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam hanyalah berpura-pura beriman ataupun masuknya mereka dalam Islam dengan penuh keterpaksaan wafat saja Nabi sallallahu alaihi wasallam maka mereka keluar daripada Islam antaranya ialah Musailamah Al-Kazzab dan juga kumpulan-kumpulannya yang lain Inilah yang diperangi oleh Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an dan daripada beberapa ataupun puluhan di kalangan sahabat Nabi SAW alaihi wasallam yang muhafaz al-Quran al-Karim. Wa Wafatnya hampir 70 di kalangan sahabat Nabi SAW yang menghafaz al-Quran mencetuskan idea Sayyidina Umar radhiyallahu an untuk mengumpulkan al-Quran yang telah pun diturunkan di zaman Nabi SAW alaihi wasallam. Jadi itulah sedikit sebanyak tentang jenayah murtad merupakan satu yang sangat mencelakakan manusia dan layak untuk dikenakan hukuman had sekiranya berlaku secara individu ataupun sekalaulah berlaku secara kumpulan mereka mereka diperangi dan halal nyawa mereka untuk ditumpahkan. Dalam masa yang sama tuan-tuan perbuatan tersebut tidak mengurangkan sedikit pun apa yang ada pada Allah Subhanahu wa taala. Kerana apa juga yang dilakukan oleh manusia sedikit pun tidak mencacatkan apa yang ada pada Allah Subhanahu wa taala. Kerana Allah Subhanahu wa taala kekuasaannya tidak mempunyai batasan. Tetapi segala perbuatan baik yang dilakukan oleh insan, faedahnya kembali kepada pelaku perbuatan tersebut. Begitu juga perbuatan buruk seperti mana murtad, Kembalilah bencana dan juga mudarat itu kepada mereka yang melakukannya. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala kalaulah mereka terhapus sekalipun diperangi dan digantikan dengan orang lain Allah Subhanahu wa taala berkuasa untuk melakukannya. Pada ayat ini Allah sebutkan dengan mereka yang telah pun murtad Allah boleh menggantikan mereka dengan umat yang lain. Dan maksud ayat ini tuan-tuan bertepatan dengan beberapa kali yang diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Antara pada penghujung surah Muhammad Allah menyebutkan wa in tata wallau yastabdil qauman ghayrakum sekiranya kamu wahai manusia berpaling daripada apa yang diturunkan oleh Allah Allah boleh menggantikan umat selain daripada kamu dan umat yang digantikan itu thumma la yakunu amsalakum tidak menjadi seperti mana kamu Kaum Aad yang mempunyai kegagahan dan keperkasaan mempunyai fizikal yang hebat disebabkan keingkaran mereka kepada Nabi Hud AS. Lalu dengan begitu mudah Allah membinasakan mereka dengan begitu sahaja. Lalu Allah menggantikan umat selain daripada mereka. Juga tuan-tuan Allah menyebutkan dalam surah Ibrahim ayat ke-19, begitu juga surah Fatir ayat ke-16. Allah memberikan ingatan pada golongan yang ingkar bahawa kalau mereka tetap dengan keadaan mereka tidak sedikit pun menjejaskan Allah Subhanahu wa taala. Iya syak yudhi bekum wayati bihal Kalau Allah berkehendak, pastilah Allah akan menghapuskan kamu akan mendatangkan kaum yang baru. Dan kaum yang digantikan oleh Allah subhanahu wa taala menggantikan golongan yang uh, derhaka ialah kaum yang mempunyai beberapa ciri-ciri yang Allah subhanahu wa taala sebutkan dalam ayat ini. Mereka kaum yang dicintai Allah dan Allah, mereka juga mencintai dan meridai Allah Subhanahu wa taala. Mereka bersikap lembah lembut sesama golongan beriman dalam masa yang sama bersikap keras kepada golongan kafir. Dan mereka sentiasa berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala dan tidak takutkan kepada celaan manusia. Kita lihat satu persatu daripada ciri-ciri ini tuan-tuan yang pertama Allah sebutkan kaum itu ialah yuhibbuhum wa yuhibbuna kaum itu ialah mereka men, Allah Subhanahu wa taala mencintai mereka dan mereka juga mencintai Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala juga tuan-tuan dalam beberapa ayat al-Quran kita akan temukan Allah mencintai golongan-golongan yang tertentu dan kecintaan Allah Subhanahu wa taala ini merupakan satu anugerah sudah pasti sifat Allah Subhanahu wa taala tidak sedikit pun mempunyai persama dengan makhluknya. Cinta Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya tidaklah seperti mana cintanya kita sesama kita. Tetapi istimewanya cinta Allah Subhanahu wa taala itu sesuai dengan zat Allah Subhanahu wa taala yang maha sempurna. Dan juga tuan-tuan orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dalam masa yang sama orang yang dicintai itu juga meridai Allah Subhanahu wa taala berimannya mereka pada Allah mereka menyanjung perintah Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan segala larangannya disebabkan itulah tuan-tuan sepanjang kehidupan ini kita mencari cinta kita pada Allah dan apa juga amalan-amalan yang boleh menyampaikan kita kepada kasih sayang Allah Subhanahu wa taala Para sahabat sentiasa berdoa, Allahumma inni as'aluka hubbak wa man yuhibbuk wal amal alladhi yuballighuna hubbak yuballighuni hubbak ya allah sesungguhnya aku memohon kasih sayang dan cinta daripadamu dan aku juga mohon ya allah agar aku juga disayangi oleh orang yang mengasihi engkau ya allah dan anugerahkanlah aku untuk melakukan perbuatan yang akan menyampaikan aku kepada kecintaanmu ya allah dan cinta pada Allah lah merupakan kecintaan yang hakiki yang perlu untuk kita dapati dalam kehidupan ini. Natijah daripada kecintaan Allah kepada hamba-hambanya maka akan melahirkan sifat yang berikutnya. Dan orang yang disayangi oleh Allah disebabkan iman mereka. Mereka sentiasa berlaku lemah lembut sesama mereka. Bersama dengan golongan beriman mereka sentiasa merendahkan diri. Dalam ayat Al-Quranul Karim Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan Nabi merupakan sebaik-baik makhluk Allah. Nabi sebagai penghulu bagi sekalian manusia. Nabi mempunyai kedudukan yang paling tinggi yang tidak mampu diraih oleh mana-mana manusia di zaman Nabi. Tetap Nabi sendiri sekalipun Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan agar baginda berlaku tawaduk sesama golongan beriman. Dan Allah berfirman antaranya uh, untuk Nabi berlaku lemah lembut dengan para sahabat bima rahmatim minallahi linta lahum Disebabkan rahmat Allah lah wahai Muhammad Engkau berlemah lembut sesama dengan sahabatmu Sebaliknya kalaulah Nabi SAW tidak dianugerahkan sifat lemah lembut Nabi akan berlaku keras Berlaku teg terlalu tegas dengan sahabat Dengan golongan yang beriman pastilah ada sebahagian di kalangan Kaum muslimin ini akan menjauhi diri mereka dengan Nabi Walau kunta fadzan ghalidhal qalbi lam fadzu min hawlik. Kalaulah Nabi berlaku terlalu tegas, begitu garang dengan orang-orang yang beriman, pastilah ada di kalangan mereka akan menjauhkan diri mereka daripada Nabi SAW. Sebaliknya Nabi diperintahkan waqfil jana haka limani taba'aka minal mu'minin. Dalam surah Ash-Shu'ara Allah menyebutkan rendahkan sayapmu wahai Muhammad. Ataupun maksudnya ialah kita merendah diri Sesiapa saja yang bersama dengan engkau di kalangan orang-orang beriman. Kalaulah Nabi dalam kedudukan Nabi yang begitu tinggi sekalipun Nabi bersikap lemah lembut dengan para sahabat dengan golongan beriman. Lebih-lebih lagi lah kita tuan-tuan sesama kita yang sesama akidah yang berkongsikan kalimah yang sama iaitu tidak ada Tuhan melainkan Allah Muhammad itu sebagai pesuruh Allah. Perlunya di sesama mukmin itu uh, berlembah lembut sesama mereka dan bermanis wajah dan mengatakan perkataan yang baik. Adapun dengan golongan kafir, terutama mereka yang memerangi Islam, perlunya untuk kita menunjukkan kegagahan kita, ketegasan kita kepada mereka. Inilah tuan-tuan kaum yang dicintai oleh Allah, yang mana mereka berlemah lembut sesama mereka, sesama golongan yang beriman, dalam masa yang sama bertegas dengan golongan kafir. Di antara musibah yang berlaku pada zaman dari ke zaman yang lain ialah golongan beriman berlaku sebaliknya. Sesama golongan beriman mereka bertegas tetapi dengan golongan yang memusuhi Allah Subhanahu wa taala disebabkan ingin mendapatkan laba keuntungan dunia mereka terlalu merasa bahkan berkasih sayang dengan golongan yang memerangi Islam. Sedangkan untuk mendapatkan kecintaan Allah yang sebenar-benarnya ia berlaku dengan kita berlemah lembut sesama golongan beriman dan menunjukkan keperkasaan kita kepada golongan kafir nabi sallallahu alaihi wasallam dalam uh, menyebutkan keadaan nabi ini yang kalau dilihat dari jauh sekalipun akan menenangkan jiwa Kan raut wajah nabi sallallahu alaihi wasallam kalau dilihat sekalipun akan menghilangkan kegusaran bagi orang yang melihatnya maksudnya nabi dalam keadaan fizikal yang sangat sempurna tetapi dalam keadaan peperangan Dilihat Nabi SAW lah di antara wajah yang digeruni oleh musuh. Maksudnya ialah Nabi meletakkan keadaan Nabi itu sesuai pada tempatnya. Dan menunjukkan sifat keperkasaan, sifat ketegasan itu dalam keadaan peperangan. Dan tidaklah ada orang yang wajahnya ditakuti melainkan wajah Nabi SAW ketika berhadapan dengan musuh. Golongan yang dicintai oleh Allah ini juga tuan-tuan ialah mereka yang bersungguh-sungguh berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala dan tidak takutkan kepada celaan manusia. Tentang menyebutkan dalam ciri dalam dalam surah ini iaitu manusia yang kesempurna imannya ialah mereka yang tidak teragak-agak dan menegakkan perkara ma'ruf dan juga mencegah perkara mungkar walaupun mungkin dikritik oleh pihak-pihak yang tertentu. Mereka tegas dengan prinsip untuk menegakkan amar ma'ruf dan nahi mungkar. Kan inilah yang disebutkan dalam ayat ini wala yakhafuna laumatalai mereka tidak takutkan kepada celaan orang yang mencela mereka. Seperti mana tuan-tuan adanya tujuh pesanan yang diingatkan Nabi kepada seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bernama Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu an. Kan sangat bertepatan dengan ayat dalam surah Al-Maidah ini. Abu Dzar meriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah memuasiatkan kepada beliau tujuh perkara. Dan amarani khalili sallallahu alaihi wasallam bi sab'in aku diwasiatkan oleh kekasihku iaitu nabi sallallahu alaihi wasallam dengan tujuh perkara. Yang pertama ialah amarani bi hubbi al masakin wa an adnu minhum. Aku diwasiatkan oleh nabi untuk mencintai golongan yang fakir miskin dan bercampur dengan mereka. Yang kedua ialah wa amarani an anzura ila man huwa asfala minni wa la anzuru ila man huwa fawqi. Aku diwasiatkan oleh baginda untuk melihat dalam konteks perkara dunia melihat orang yang lebih rendah daripada aku. Dan tidak aku melihat orang yang lebih kaya ataupun lebih mempunyai kedudukan yang lebih tinggi daripada aku. Dalam konteks perkara dunia. Supaya menerbitkan rasa syukur kita pada nikmat yang Allah berikan pada kita. Dan yang ketiga ialah wa amarani an asila rahimi wa in adbarat diperintahkan aku sentiasa untuk menjalinkan hubungan silaturrahim mengeratkan hubungan kekeluargaan walaupun ada di kalangan mereka yang menjauhi akan diriku walaupun ada di kalangan ahli keluarga kita yang berpaling daripada kita tetapi sedaya upaya kita menjalinkan hubungan yang baik hubungan silaturrahim dan yang seterusnya ialah wa amarani an la as'ala ahada tidak terlalu meminta-minta daripada manusia sedangkan meminta itu kita tadahkan dua tangan kita meminta dari Allah Subhanahu wa taala bukan meminta-minta kepada manusia dan kemudian antara yang diwasiatkan oleh nabi kepada Abu Dharr wa amarani dan aku disuruh an aqula bil haqqi wa in kana aku di wasiatkan oleh nabi untuk sentiasa memperkatakan perkataan yang benar walaupun kebenaran itu mungkin akan disertai dengan kepahitan berkata benar walaupun pahit jadi ungkapan ini tuan-tuan berkata benar walaupun pahit sebenarnya ungkapan yang diwasiatkan nabi kepada Abu Dharr kan an aqula bil haqqi wa in kana murra berkata benar walaupun pahit akan kenyataannya dan yang keenam tuan-tuan seperti mana yang disebutkan dalam surah Al-Maidah yang kita bincangkan ini wa amarani alla akhafa fi illahi law matalaim Aku diperintahkan untuk tidak takut kepada celaan manusia dalam memperjuangkan kebenaran kerana Allah. Dan yang ketujuh tuan-tuan ialah satu zikir yang untuk kita jadikan sebati dalam lisan perkataan kita. Wa amarani an Uksira min qaul la haula wala quwata illa billah fa innahu min kanzin tahta al arsh dan aku diwasiatkan oleh nabi untuk memperbanyakkan sebutan la haula wala quwata illa billah kerana sebutan ini merupakan perbendaharaan di bawah arash Allah Subhanahu wa taala dan inilah tuan-tuan yang perlunya untuk kita sebat kita sematkan dalam jiwa kita untuk sentiasa mengatakan perkataan yang benar tidak takut untuk berjuang jalan Allah Subhanahu wa taala pandangan ulama juga menyatakan wala yaqafuna laumatalaim kata-kata yang bukan saja celaan tetapi kata-kata yang boleh meruntuhkan semangat kita untuk berjuang jalan Allah Subhanahu wa taala kerana setelah mana penyebutan berjiat jalan Allah Subhanahu wa taala ini Allah tidak menyatakan orang itu tidak takutkan kepada mata pedang iaitu daripada ancaman musuh tetapi kata-kata yang mungkin mengurangkan motivasi kita ialah daripada orang yang disayangi. Sebagai contoh, seorang yang mempunyai kekuatan fizikal. Tidak takut kepada musuh. Tetapi sekiranya dia melihat kepada ahli keluarga keluarganya yang disayangi dan pasangannya ahli keluarganya dan yang meminta supaya dia tidak berjuang di jalan Allah Subhanahu Wa Taala kerana takutkan kematian. Dan orang ini mungkin tidak takutkan kepada musuh. Tetapi malangnya disebabkan dia menyayangi keluarganya lebih daripada jalan Allah Subhanahu wa taala kemungkinan dengan kata-kata keluarganya itu menjadikan dia tidak menceburkan diri dalam peperangan kerana itu Allah Subhanahu wa taala mengingatkan bahawa segala kata-kata sama ada kata-kata yang datangnya daripada musuh ataupun kata-kata orang yang menyayangi dirinya tetapi dia mempunyai prinsip untuk terus untuk tetap terus berjuang berjuang jalan Allah Subhanahu wa taala dan segala sifat-sifat ini tuan-tuan merupakan anugerah yang Allah Subhanahu Wataala berikan kepada hamba hambanya yang tertentu. Disebutkan fadlullah anugerah dari Allah supaya manusia tidak berbangga dengan kebaikan yang ada padanya. Sebaliknya setiap kebaikan yang mampu dilaksanakan dia memikirkan bahawa itu datangnya dari Allah Subhanahu taala. Dan ayat ke-54 ini tuan-tuan diakhiri dengan menyebutkan dua dengan dua nama Allah Subhanahu taala, Wasi'un alim maha luasnya Allah dalam kerangka rahmat Allah dan juga dengan pentadbiran dan kerajaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan apa yang dilakukan oleh manusia sama ada yang tersembunyi ataupun yang terzahir sekalipun alimun Allah mengetahui akan apa yang dilakukan dan diperkatakan oleh hamba-hambanya. Wallahu taala a'la wa a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. rabbil alamin. Wassalatu wassalamu <coughs> ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم نوره وفتحه وبركاته ونعوذ بك من شر ما فيه ونعوذ بك من شر ما بعده اللهم إنا نعوذ بك من الكسل وسوء الكبر اللهم إنا نعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا حلالا طيبا وعملا متقبلا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته